الصلاة وأتم التسليم على إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا النبي الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا الله kami tak ada ilmu kecuali ilmu yang Engkau beri kepada kita. Ya Allah, Engkau Maha mengetahui segalanya. Engkau ya Allah Maha bijaksana. Yang saya hormati pihak pengurusan Surau Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, yang saya kasihi Tuan Imam, Tuan Bilal, seluruh jemaah Muslimin Muslimat yang dikasihi Allah yang hadir pada malam ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala kepujian kehadirat Allah Subhanahu wa Taala kerana kita dapat bertemu hari ini di rumah Allah Subhanahu wa Taala, di tempat yang istimewa, dalam tujuan yang begitu hebat untuk memakmurkan rumah Allah. Satu tujuan yang begitu murni insya-Allah. Sebab Allah Subhanahu wa Taala memuji mereka yang menghidupkan masjid Allah. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله, golongan yang betul-betul mengimarah rumah-rumah Allah ni, masjid, masjid Allah, man amana billahi wal yawmil akhir, golongan yang beriman ni, hanya golongan inilah yang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Wa aqama as-salah, mendirikan salat. Wa ata az-zakah, membayar zakat, memberikan sedekah. Wa lam yakhsha illa Allah, masyaallah, kelebihan orang yang memakmurkan rumah Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin, insyaallah. Bila sebut dalam Al-Quran, asa huna laysat lidhan wa innama litakid. Asa kat sini, kalau Al-Quran sebut asa, untuk pasti, bukan agar-agar. Bila Allah Subhanahu wa Taala sebut asa, litakid, pasti mereka ni, fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, pastinya mereka ni adalah golongan yang diberikan hidayah insyaAllah. Hari ni semangat lain semacam, tak tahu buat apa. Tolong kata, buat apa ustaz ni nampak serius lah dulu ni. Semangat sebab saya suka nama surau Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, Umar al-Faruq, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri gelaran yang istimewa, al-Faruq, لانه يفرق بين الحق والباطل. Sayyidina Umar ni seorang sahabat yang boleh memisahkan antara benda yang benar dan yang tidak benar. Subhanallah. Rasulullah kata, ya Umar, yani Rasulullah nak wayak pada Sayyidina Umar. Minta maaf kecik Kelantan ni, rasanya lah mau Kelantan sini, tak apa dah, sekali-sekala lah. Ya Umar, wallahi, lau masyita fi tariq, la masya syaitanu fi tariqin akhar. Sayyidina Umar, tuan-tuan, Rasulullah kata, kalau dia berjalan satu jalan, kalau dia ikut satu jalan, syaitan tu lari perkelimpang betul kelimpang lari apa ni, bertaburan. Hitam bukan, apa? Hitam, oh, kata baru ni, sedap juga. Dia lari perkelimpangnya, dia lari terus. Sayyidina Umar ikut jalan ni, dia ikut jalan lain. Sebab dia takut dengan Sayyidina Umar. Ya Allah, ya Allah, Sayyidina Umar. Sebab tu saya suka sangat. Kita kalau ikut jalan ni, tuan, syaitan bukan seekor, 10 ekor ikut kita. Tapi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, ma salaka Umar tariqan illa wa salaka syaitanu tariqan akhar. Sayyidina Umar ikut jalan ni, syaitan cari jalan lain. Tak siap bertembung dengan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Ya Allah. Alhamdulillah, tuan-tuan, kita berada dalam nikmat Islam. Nikmat yang begitu besar. Alhamdulillah, nikmat begitu hebat. Sebab Islam ni agama Allah Subhanahu wa Taala sejak Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim. Wasiat Nabi Ibrahim alaihi salam kepada anak-anak dia.
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya Allah, wasiat Nabi Ibrahim kepada anak dia, ya bani la tamutunna illa wa antum muslimun, janganlah kamu mati kecuali beragama Islam. Bahkan wasiat Nabi Yaqub, apa lagi Allah sebut tadi surah Al-Baqarah tadi ayat 131, bahkan doa Nabi Ibrahim juga bila membina Al-Kaabah, Rabbana waj'alna muslimain laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ya Allah, doa Nabi Ibrahim untuk seluruh manusia. Rabbana waj'alna muslimain lak. Nabi Ibrahim doa untuk diri dia dan anak dia Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawa'id min al-bayt wa Ismail. Masa tu duk membina masjid, minta Rabbana waj'alna muslimain lak. Wa min dhurriyyatina, daripada keturunan kami ya Allah, ummatan muslimah, umat Islam. Wa arina manasikana, tunjuk kepada kami atau cara agama kami ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, ayat 128. Tuan-tuan rahmati Allah, Allah sebut wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbal min, tak ada agama lain kecuali Islam. Tapi subhanallah, kita umat Islam ada penyakit. Hari ini nak tumpu pasal tumpuan saya insyaAllah pasal masalah kita umat Islam, masalah yang begitu ketara, masalah perpecahan dan pergaduhan. Subhanallah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala sebut banyak ayat tu dalam Quran ni ya Allah. Kalau kita ngaji betul, banyak jumpa ayat yang boleh buat kita merenung duduk setengah jeh. Kadang-kadang saya baca satu ayat ni, duduk merenung 15 minit, duduk gini, duduk baca ya Allah. Sampai tahap bini saya, dia jadi khawatir. Eh, tok laki ambo ni bakpo duk merenung. Ke ada gateway ke? Ada calon bini hak kedua tu. Dia ingat gitu ya. Kita padahal nak mikir, Allah Rabbi, ya Allah, ayat ni. Tengok ayat ni tuan-tuan. Ayat 19 surah Ali Imran. Inna ad-din 'inda Allahi al-Islam. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Ya Allah, إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ, agama di sisi Allah adalah Islam, tak ada agama lain. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, cuba tengok ayat ni, takut saya silap. Ayat 19, وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. Orang Ahlul Kitab, Al-Yahud dan Nasara, meninggalkan agama Allah subhanahu wa ta'ala walaupun mereka ada ilmu. Al-Tawrah ada, Injil. وَمَا اخْتَلَفَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابِ. Cuba cek ayat. Siapa? Ayat Quran banyak tu. Kalau nak ambil, boleh? Satu nuskha. Tengok surah Ali Imran, ayat 19. Nak buat qasidah tapi takut. Takut hujah je. Tak takut suara mikrofon kemah. Untuk ceramah kemah, tapi untuk qasidah tak boleh. Dia makan suara, minta maaf ni. Nanti insya-Allah tak apa, sebab surau peringkat awal. Insya-Allah kita akan bantu di segi sedekah ni. Kita insya-Allah beri sumbangan kita masing-masing, termasuk Ustaz Muhyi ni, Pak Arak ni, kita bagi juga. Kita bagi insya-Allah bantu surau kita untuk insya-Allah membeli perlengkapan speaker yang sedap sikit. Nak buat qasidah, seru qasidah sepatu jatuh lalu ni rubuh. Terah nak terah? Terah ni? Oh, baik. Ayat terah, baik boh. Cuba cek ayat tu, boleh tak? Dah, betul. Kita ulang ayat ni. Inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ, punca perbalahan. Tafarraq, yakni jadi banyak kumpul, banyak bahagia, banyak apa ni, sekelompok. Sebab apa? وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ, walaupun mereka setelah mereka ada ilmu yang jelas. Tafarraqu baghyan, apa tuan? Hasad dengki.
hasad dengki, ada kepentingan masing-masing dan degil. Tak saya ikut hak benar. Subhanallah. Itulah masalah umat Islam kita juga tuan-tuan. وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ وَمَنْ يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ. Siapa yang kufur pada ayat Allah, Allah subhanahu wa ta'ala bagi balasan cepat. Umat Islam kita sekarang ini banyak pecah belah, banyak kumpulan, banyak puak-puak, hak ni dia, ya Allah. Tengok, banyak ayat tu tuan. Ya Allah, hari ni kita nak mengelah. Mengelah betul. Selah, tahu tak selah? Menyelam. Kita akan menyelam dalam Quran dan hadis. Tengok dalam surah Ar-Rum. Surah Ar-Rum ayat 32. Minal ladhina tafarraqu. Cuba tengok ayat dia. Surah Ar-Rum 32 ke 33. Minal ladhina tafarraqu wakhtalafu. Bukan. Cuba tengok, saya tak ingat ayat dia. Ayat 33 surah Ar-Rum. Munibina ilaihi wattaquhu wa ati'un wa la takunu minal kafirin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Allah. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salat. Betul tak? Ini ayat 32. Kemah. Saya suka sengaja nak bagi sibuk semacam ni. Nak bagi setiap sore sibuk dengan Quran. Baca tu tuan. Quran kita tak baca ni. Main Facebook lebih banyak. Sungguh. WhatsApp. Allah. Kalau time WhatsApp, Facebook. Allah. Termasuk saya. Termasuk saya sekali. Minal munibina ilaihi wattaqu. Munibina ilaihi wattaqu Surah Ar-Rum 30 tada, atas atas lagi 31 lah kalau macam tu. Aywa munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Allah suruh kita sembahyang, tuju pada Allah Subhanahu wa taala, munibin, rujuk pada Allah, jangan jadi seperti orang musyrik. Siapa? Minal ladzina farraqu dinahum, kembali pada at-tafriq, pecah belah. Minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a, jadi syiah, bukan syiah dah. Syiah tu tuan yakni firq. Kita sebut syiah yakni firqah. Kumpulan. Farraq min alladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a, menjadi kumpulan hak ni. Min alladhina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap kumpulan, setiap sekelompok dia rasa dia benar, dia suka seorang. Aku benar, hak lain tak betul. Hak tu menjadi kat kita tuan. Subhanallah, tengok penyakit kita. Banyak kumpulan. Hak ni kata hak ni Wahabi, hak ni Salafi, hak ni gini, hak tu gitu. Ya Allah, hak ni Maturidi, hak ni. Tapi Al-Quran tu tuan tak sebut, disebut Islam. Nah, sebut Islam. Cuba tengok satu lagi. Oh, hari ni. Kata ustaz ni tak betul ni. Ingat ai ketung ustaz Arab. Tuan-tuan panggil depan, panggil depan. Panggil depan sikit. Depan sikit bagi ruang insya-Allah. Kita tak sihat hak menyorok belakang. Orang Tino tak apa, nyuruh belakang. Orang lelaki kena mari depan. Nak tubik belakang ini, ayat-ayat orang saya ngaji. Cuba tengok. Nyanyo. Pening kata seorang ni. Surah Al-An'am ayat 159. Naam. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu syi'at لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. إن الذين فرقوا دينهم, mereka yang berpecah belah membahagikan agama ikut suka hati masing-masing. Ya Allah. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعة يعني فرقا. Faham tak apa maksudnya syiah?
Bukan Syiah hok sesak ni di Iran, tak tuan. Asy-Syiah yani al-Ansar, al-firqah allati tunasiru shakhsan muayyanan. Faham tak? Bila sebut Syiah ni, bukan Syiah hok ni di Iran, tak. Hok tu bukan Syiah tuan, kita panggil Rafidah. Lianhum rafadu din Allah. Bukan kita rayak. Sayyidina Malik ibn Anas radhiyallahu anhu. Imam Malik, tahu tak Imam Malik? Imam Maliki, dia kata ni al-Rafidah, lianhum rafadu din Allah. Tolak Islam, sembah Ali, maki hamus sahabat, maki ah. Kalau sebut Syi'an, yani asal dia kataan satu Syi'ah, yani firqah. Faham tak? Betul tak? Jelas. Kita kena faham bahasa Arab ni. Eh, sebab tu kita kalau nak faham Quran, kena faham bahasa Arab. Nak belajar bahasa Arab, kena nikah orang Arab kemah. Dia tahu dah. Min innal ladzina farraqu din innal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a, mereka yang mempecah membahagikan agama mereka kemudian menjadi kumpulan-kumpulan-kumpulan. Lasta minhum fi syai', tidak engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wa rasulullah tak ada kaitan dengan mereka. Tak ada tu tuan. Hakikatnya bila kita dah pecah, kita tengok umat Islam dah ni baloh, becoh, hak ni gocoh, hak ni makih hamun, hak ni kata dia betul, hak ni sesat. Tu masalah umat Islam. Allah kata lasta minhum fi syai, innama amruhum ila Allah, serahkan keadaan mereka kepada Allah. Thumma yunabbi'uhum, Allah Subhanahu wa taala akan hitung amalan mereka, Allah akan raya pada mereka bima kanu yafalu. Ayat surah Al-An'am ayat 159, betul tak? Ada cek tak? Oh hebat ni. Itulah kelebihan anak muda ni. Dia cek lalu Quran tu tuan. Dia tak akan berubah sebab Allah jaga Quran. Dan hadis Rasulullah SAW yang sahih. Qasidah tak ingat pula. Geran eh. Suara serak ni. Jangan cabut pula lari. Ya رب قد عصينا وكلنا طمعون في عفو وفي كرم وفي اعتاق وجنة مع سيد البشر ندعو ندعوك ربي من الأعماق لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب لو كان بيننا الحبيب لدنا القاصي والقريب من طيبة قبل المغيب طالبا قرب الحبيب بقربه النفس تطيب وتدعو الله فيجيب أنوار طه لا تغيب بلغنا لقاه يا مجيب فدتك روحي يا حبيب محمد مكرم الغريب بقربك روح تطيب يا رحمة للعالمين يا حبيبي يا محمد
يا طبيبي يا مؤيد، أنت في القلب ممجد، جل من صلى عليك. يا حبيبي يا محمد، يا طبيبي يا مؤيد، أنت في القلب ممجد، جل من صلى عليك، جل من صلى عليك، جل من صلى عليك يا رسول الله. Akan tinggi martabat mereka yang berselawat atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, tuan-tuan jangan jadi kerkuk bila dengar nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan jadi kerkuk taksir selawat atas Rasulullah. Jadi tambuh, taksir tambuh. Orang kan tu, tambuh. Orang Kelantan taksir. Jadi kita kena banyak selawat atas Rasulullah. Dia kata lau kana bainana al-habib, sila-sila, panggil depan sana. Boleh, nak depan. Saya boleh di belakang. Tapi ni tak ada tayar ni. Sila-sila insya-Allah. Tak sikit depan lagi. Apa ikutlah. InsyaAllah. Law kana bainana al-habib, kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di kalangan kita. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau melihat keadaan umat Islam, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah jangka, Rasulullah tahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah sebut, "Fala bil khutbat al-wada', fala ta'udu dhullalan, fala ta'udu ba'di dhullalan yadribu ba'dukum riqaba ba'd." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila hajjatul wada', sebelum Rasulullah SAW meninggal, dia panggil hajjatul wada'. Apa maksudnya hajjatul wada'? Ha? Okey, kemah. Ini orang Arab ke? InsyaAllah. Betul, naam. Hajjah sebelum perpisahan. Sebelum Rasulullah SAW nak berpisah dengan sahabat ataupun hajjah terakhir, Rasulullah dah kata, فَلَا تَعُودُ بَعْدِ ضُلَّالًا يَضْرِبُ بَعْضُكُمْ رِقَابَ بَعْضُ. Jangan jadi sesak balik lepas aku pergi meninggalkan kamu. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, seorang pergi tebang kepala orang lain, baloh, becoh, peperang sesama kamu. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuan-tuan, banyak tekan mengenai isu kerahmatan dan persaudaraan di kalangan umat Islam. Qala alaihi salatu wassalam, al muslimu akhul muslim. Hadis sahih dalam Muslim, dalam Bukhari, dalam Tirmizi. Al muslimu akhul muslim. Alisa kadzalika ya syekh? Syekh ani orang Syria tu. Nampak muka macam orang sini. Dia asal Syria tu. Bini orang Syria lah. Kan? La zawjata laysa Syria? Akid? Ana wallah fakart zawjata Syria. Naam? Anta hus? Eh, wallah fakart zawjata Syria. Wah, tengok. Kecik Syria lalu dia ni. Ingat bini dia orang Syria. Rupanya bini orang sini. Al-Muslimu akhul Muslim. Ya Allah. Seorang Islam ni, saudara. Al-Muslim akh. Yani akh, akhuhu, adik beradik dia. La yahqiruhu wa la yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu. Tak boleh nak menghina dia, tak boleh nak kutuk dia, tak boleh nak menjatuhkan nama dia. La yahqiruhu, tak boleh nak menghina, nak kutuk, nak ngejek, tak boleh, tuan-tuan. Wa la yadhlimuhu, tak boleh menzalimi dia. Wa la yakhdhuluhu, tak boleh nak biarkan dia seorang dalam keadaan kesukaran dan kesusahan. Ya Allah, tengok prinsip Islam. Tengok prinsip hadis Rasulullah SAW. Ya Allah, tengok keadaan kita lagu mana dan tengok hadis Rasulullah. Kenapa kita jadi macam ni, tuan? Sebab kita tinggal agama Islam yang sebenar, tinggal wasiat Rasulullah SAW. Tengok bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala sebut Rasulullah SAW dan akhlak para sahabat. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. يا سلام. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. سورة الفتح آية 29. كلامنا يكون بوله جاري. سيماهم في وجوههم من أثر السجود
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. يا سلام. محمد رسول الله, محمد صلى الله عليه رسول الله, والذين معه para صحابة أبو بكر الصديق, عمر بن الخطاب رضي الله عنهم, عثمان بن عفان ذو النورين, علي بن أبي طالب كرم الله وجهه, الزبير بن عوام, طلحة بن عبيد الله, أبو عبيدة, عامر بن الجراح, حمزة, عبد الله مسعود, سبوا أي تعبي سبا إيسو قرب له تنها مالي تعبي سبوا نعم صحابة. والذين معه تنقوا صفة سكة أخلاق صحابة رسول الله, أشداء على الكفار تنجو تقص كوا قناه دينا أغان كافي رحماء بينهم أدك رحمة دي كلام أمريكا أد رحمة تتوان تقبال له ديك سيسي صحابة تقبال له تتوان tak balah. Sekali tu, sekali Abu Dzar radhiyallahu an sebut sesuatu kepada Bilal. Sebut ya ibn Sauda. Tu je. Anak orang Hitam. Ya Allah. Tu je kita Pak Hitam main sama. Kamu Pak Hitam main sini Pak Hitam. Jangan tu tuan bahaya. Bahaya nak gelar sayang kita Pak Hitam. Tak leh. Takut tergurih hati dia. Kalau kita betul Islam lah. Kita main, oh tak kira, oh Pak Itel main sini, Kak Putih awak sini, oh, ya, biasa Pak Putih ada tak ada ada, bawang putih ada, bawang putih, bawang merah kita biasa duk main gila. Ya pernah Sauda, ya Allah, Bilal radhiyallahu anhu sedih sangat pergi mengadu kat Rasulullah SAW. Lalu Rasulullah SAW datang dalam keadaan marah. Rasulullah SAW marah. Mazal Rasulullah sebut dalam hadis, tadkuruh ya akhi يعني الجاهلية وأنا بينكم, هل ما تذكر الحديث؟ ما حفظه؟ ليش يا أخي؟ سامحك الله نسيت, ما يجوز أن تنسى. طيب هذا شيء كذي عرقني أنا ما قلت لك يا عرقني ما تشبال له أنت بال لهني نسكت أدعوى الجاهلية وأنا بين ظهر وأنا بين ظهرانيكم كما قال عليه الصلاة والسلام كامو ما سيعدوا. Ada lagi jahiliyah, ya Allah. Ada lagi jahiliyah. Ciri-ciri jahiliyah ada lagi di kalangan kamu, sedangkan aku ada di kalangan kamu lagi. Rasulullah tak meninggal lagi. Berat sungguh Rasulullah kata. Jadi Rasulullah SAW bagi tazkirah, saya tak ingat habis. Tapi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut sesuatu tu tuan, sahabat dengar lalu, tunduk lalu. Tak melawan, tak menentang walaupun sepatah. Sebab dia hormat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bila dengar nasihat ni, Abu Dzar tak boleh kecik tu tuan. Ya Allah, tak boleh kecik langsung. Mari kat Bilal. Letak lalu kepala dia kat ni, kat lantai, kat tanah. Dia kata, faltadus. Faltadus. Apa ni? Qadamu Ibni Sauda raqabata Ibn al-Baydha. Mari hak kaki anak hitam ni. Dia kata gitu, tengok. Biarlah bijak leher anak wanita putih. Terus tuan, dia mempenyek diri dia. Sebab dia tak nak menghina seorang sahabat. Sebab bila tengok nasihat Rasulullah SAW, dia terus. Terus dia insaf dan betulkan keadaan dia. Kita lagu mana tuan? Kita ni ya Allah, ngupah biasa dah. Menghina sahabat kita. Sebut nama dia. Dok main kat Facebook. Hentas semua kita kat Facebook. Jadi medan perang kita Facebook. Kita berani sebab Facebook ke? Kat Facebook ni tuan, kita kecil. Tapi jadi bila kita main Facebook, jadi rasa besar, gagah. Hentam belakang, betul tak tuan? Kita hentam ambil gambar orang letak, hentam ulama, hentam gini, hentam gitu. Subhanallah. Ya Allah. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala sebut dalam surah Al-Hujurat, Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qawmun min qawmin asa an yakunu khairan minhum ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب
بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا الله ayat ni dahsyat. Rasanya ayat 10 eh? Ayat 10 ke 11? Oh, kemana lalu belakang. Ayat 11 surah Al-Hujurat, jazakallahu khair. Ya ayyuhallazina amanu. Wahai orang beriman ni, bukan ya ayyuhan nas. Ya ayyuhallazina amanu. Kalau kamu ni beriman, la yaskhar qaumun min qaum. Jangan satu puak ni menghina puak lain. Asa an yakunu khairan minhum. Kemungkinan besar ni kaum yang kita hina, yang kita ejek, yang kita jatuhkan, dia lebih baik pada kita. Asa an yakunu khairan minhum. Wala nisa'un min nisa'. Wanita pun tak boleh nak ngejek, nak hina. Oh, tengok abang ni, Allah gemuk, tak sedar diri. Astaghfirullahaladzim. Biasa sok mau tu tak? Berlaku. Ataupun lelaki, oh, tengok ni. Kuruh, macam. Kita hina terus. Ngupak ni, ngupak dah sebenarnya. Wala nisa'un min nisa'. Asa an yakunna khairan minhun. Takut wanita ni lebih baik pada mu. Ada kotak dia semacam. Ada datang dalam hadis sahih sebut, ja'at imra'atan ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ada dua orang tina mari ke Rasulullah. Kita maaf, kelantan kata orang tina. Kita maaf. Orang perempuan eh, kita takut. Takut kasar ke biasa. Oh, kelantan ada tak kelantan sini? Ajuk kat tangan. Tak ada. Relik-relik, buat gurahnya. Eh, kita kena buka buat. Mari masuk. Eh, tak boleh duduk luar ni. Masuk. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قِيلَ لَكُمْ تَفَسَّحُوا فِي الْمَجَالِسِ فَفْسَحُوا. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا. Ya, wahai orang beriman, kalau kamu disuruh buka ruang dalam majlis ilmu, bukalah ruang. Allah يَفْسَحِ اللَّهُ لَكُمْ, supaya Allah subhanahu wa ta'ala membuka ruang untuk kamu di dunia dan di akhirat. InsyaAllah. Boleh masuk dah? InsyaAllah. Orang jauh ni mari. Bukan dekat. Orang jauh kelam. Betul tak? InsyaAllah. Hebat. Orang kelih. Tu dah orang Kelantan kata kelih. Masya-Allah, air pun sedap. Sedap lah kau sini. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Allah kata wala nisa'un min nisa', walaupun wanita tak boleh nak menghina wanita lain. Asa an yakun, takut wanita hak tu. Kita sebut ya, asa dalam Quran takti bermakna at-taqid, kemungkinan besar wanita hak luar tu lebih baik pada wanita yang perempuan yang duduk mengupak orang perempuan lain. Wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Ah, ja'at imra'atan, ada dua wanita datang ke Rasulullah SAW di bulan puasa, fi syahr Ramadan. Faqil ya, okay, hak bawa dua perempuan ni, dia kata ya Rasulullah innahunna yasta'dhinna fi an yuftir. Dia minta izin supaya dibuka puasa di tengah hari sebab dia tak larat. Dia habis ring, tak boleh nak puasa. Jadi minta izin. Habis ring tahu tak? Habis ring. Kau nak terjemah? Ya, habis ring tu tak larat. Oh, Kedah kata tak larat. Ya Allah. Kena belajar juga kecik Kedah ni, sedap. Dulu kita minum ayak ni. Keluar. Waktu tahu kan senang. Keluar minum ayak, tidur. Waktu tak senang maklah. Roti telur goyang sedap juga ni Kedah. Glamour tu. Roti gelak, roti goyang telur. Ha. Sini tak ada sini tau. Jadi dia kata Rasulullah, dia perempuan ni minta supaya dia nak buka puasa tengah hari, tak larat. Dia tak boleh nak sambung buka puasa. Rasulullah SAW panggil, ta'ala, mari. Thumma amara Rasulullah bi ihdari qadah au tist. Rasulullah minta bawa beseng. Beseng, tahu tak beseng? Beseng, baldi ataupun pinggir, wallahu a'lam. Thumma qad al-ula qi'i. Raya orang puan hak pertama tu muntah. Faqa'at daman wa qayhan wa sadida. Dia muntah tu tuan. Muntah darah, muntah mendahak. Apa? Hak jadi bukan darah, hak darah busuk. Sadid, mendahak menanah tu. So tahu sadid bila je kita luka kan, tubik hak kuning. Dia panggil sadid, eh? Ha. Darah hak hitam, tubik macam-macam. Ya Latif. Bukan muntah biasa, muntah pelik. Hatta mala'at nisf al-qadah, sehingga penuh separuh pinggan tersebut. Thumma qala al-ukhra qi'i, raya hak kedua, muntah. Faqa'at daman wa qayhan wa sadidan wa daman abitan. Muntah darah hitam, darah busuk, muntah
apa hak kita sebut tadi? Nanah. Lepas tu ketulan daging hak busuk. Ya Latif. Hatta mala'ata al-qadaha kullah. Sehingga penuh isi basin tadi. Ya Allah, penuh dah tuan. Lepas tu Rasulullah SAW kata, orang kata, Rasulullah tanya, hal ta'lamuna limadha, limadha hum, yani, limadha mtala al-qadah bihadha. Rasulullah tanya orang, apa, kamu tahu tak apa jadi penuh besen ni dengan darah busuk, dengan nanah dan sebagainya? Sahabat kata, la ya Rasulullah. Faqala alaihi salatu wassalam, fa'innahuma jalasata tastaghibani nas, wa ta'kulani luhumahuma. Dua wanita ni duduk, bukan puasa duduk mengupat, ya Latif. Duduk siang puasa, dia mengupat. Mengupat orang ni, kecik pasal orang ni. Tengok orang ni, oh rumah sebelah ni, Allah, tok laki dia gini. Hak ni orang tino dia gemuk, hak ni kuruh. Hak ni tak tahu nak jaga, hak ni rumah kecil. Mengupat tuan-tuan. Lalu, subhanallah. Tengok apa yang keluar daripada perut dia tuan-tuan. Sebab Rasulullah kata, صَمَتَا عَنِ الطَّعَامِ وَأَفْطَرَتَا عَلَى لُحُمِ النَّاسِ. Puasa tak makan, tak minum. Tapi dia buka puasa atas makan daging orang, ya Latif. Sebab tu tuan-tuan rahmati Allah, antara masalah kita umat Islam, masalah menghina dan mengupak di kalangan kita. Mengupak semua, ya Allah. Kadang-kadang kita tak sedar. Sebab tu Allah kata, sambung ayat tadi, ayat sebelah. وَلَا نِسَاءٌ مِّن نِسَاءٍ عَسَىٰ أَن يَكُنَّ خَيْرًا مِّنْهُنْ وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَلْمِزُوا. ما معنى تلمزوا يا شيخ؟ أيوة. ما سمعتك. اللمز. همازة. بكن. لا. اللمز يعني. تينغو أوغان يه. تينغو أوغان لالو. باتو كيتا كاتا. تينغو ديني. تو اللمز. Dia ni, dia ni berat dah ni. Ha tu lems. Sini bagi ke apa? Yelmis. Eh? Sindi boleh juga. Boleh. Al-lems. Al-lems yani itulah kita depan dia tak royak tapi dia lalu kejap. Mana orang tu nak sebut mu tadi? Kejap aku cerita kat mu kejap dia main. Oh tu dia. Dia ni. Oh tu mu hitam sikit. Ha tu lems. ولا تلمزوا انفسكم ولا تنابزوا بالالقاب. Jangan ada tanabazu, jangan setiap orang kita beri gelar eh. Ha? Tanabazu bilalqab, al-laqab. Setiap orang ni kita bagi. Oh ni ha. Contoh tak tahu nak ayat contoh. Oh pak Arab ni ya. Dah Arab tak apa, pak Arab tak apa. Tok Syekh tak ada salah. Hak menda hak boleh. Maksudnya menjatuhkan marwah sahabat kita. Atau orang yang kita kenal. Ah dia kira aku yang mu dia. Oh ni hok pakai eh kan blaket kan blaket tahu kan blaket bukan kan blekat tak jadi gapo contoh gapo dia cuba acu beri contoh ada contoh oh badui contoh oh ni oh kapung tu ha boleh juga ni mari kapung tu tak tahu mendo selipar pun 20 tak jadi tak sama contohlah lahu dia kedah Allah kita bagi contoh eh contoh. Sebab Allah kata wala tanabazu bil alqab. Sama juga. Oh pak hitam tu, pak hitam tu, hitam legit tu. Dok main panas sok mo. Contoh. Sebab tu Allah kata wala tanabazu bil alqab. Bi'sa ismul fusuq ba'da al iman. Itulah fusuq. Kecik Melayu sumak pula kita ni. Tak cukup makan bodoh ni. Bi'sa ismul fusuq, yani keluar daripada agama Islam, itulah kenaan yang paling teruk bila kita meleweng, bila kita menyimpang. Bi'salismul fusuku ba'dal iman. Lepas kita jadi orang iman yang baik, kita ada akhlak baik, Islam dah didik kita, dah beri adab, dah beri Islam, Rasulullah dah ajar kita, kita dah menyimpang. Betul tak? Menyimpang. Tubik sebentar. Fusuk. Bi'salismul fusuku ba'dal iman. Wa man lam yatub. Siapa yang bertaubat, kena taubat tuan. Kena taubat pada Allah, kena insaf semula. Bila kita dah main, menda, mengumpat orang, gelak orang gini, gitu, ya Allah. Bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman. Wa man lam yatub, siapa yang tidak bertaubat, fa'ula'ik hum al-zalimun. Mereka lah yang menzalimi diri bila mereka tidak bertaubat. Rasulullah SAW sebut tu, tuan.
افترقت اليهود على 70 شعبة. Dalam riwayat Abi Dawud, Yahudi, orang Yahudi pecah kepada 71 syu'bah, 71 firqah. Apa maksudnya firqah? Apa? Tak jelas. Gulungan, kemah. Allahu Akbar. Naam. Sebab tadi wala takunu kalladhina ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. سورة آل عمران آية 105. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا. Jangan jadi seperti mereka yang pecah belah. واختلفوا. اختلفوا يعني اختلفوا. يا شيخ ساعدني شوي. Berselisih pendapat. Ahsant. Ni jadian ni. Mau kena main depan ni. Ada. Allah. Minta maaf. Ada laci. Laci ke? Ada laci. Patutlah serbeh kaki ni. Serbeh. Tahu tak serbeh? Kebas. Tapi itulah orang Kelantan kata serbeh. Boleh? InsyaAllah. Boleh. Nak letak atas ni ya? Boleh? Jazakallah khair. Okey. Jazakallahu khairan. Lega sikit. Serbe semut, macam-macam semut. Batuk kaki tak lega. Okey, jadi Rasulullah SAW sebut al-yahud iftaraqat, jadi pecah belah ila 71 syu'bah. Wa iftaraqat an-nasara ila 72 syu'bah. Atau kama qala alaihi wasallam, orang Kristian pun tuan-tuan pecah kepada 72 syu'bah. وتفترق أمتي إلى 70 شعبة أو كما قال عليه الصلاة والسلام أتكون أمة أكو رسول الله كتب أكن بربتشك pada 73 golongan. يا لطيف. كلها في النار إلا واحدة. Semua سبحان الله kebanyakan kumpulan ini tuan-tuan rahmati Allah, semua رسول الله كتب akan masuk api neraka. يا لطيف. Kalau kita tengok sekarang ni banyak betul pecahan Islam, banyak sangat. Kalau kita nak sebut Syiah tu tuan, Syiah saja, ya Allah, As-Sabaiyah, Hak Abdullah bin Sabak yang pengasas, Al-Ghurabiyah. Ghurabiyah ni satu, tapi tak ada lah ni. Dia kata Muhammad dan Ali, astaghfirullah, Sayyidina Muhammad SAW dan Ali macam burung gagap. Tahu tak Al-Ghurab? Ghurab. Ghurab ni burung gagap. Dia kata Muhammad dan Ali macam burung gagap, sepupu, muka serupa lebih kurang. Jadi Jibril sepatutnya beri risalah kepada Ali, tapi disilap beri kepada Muhammad. Ya Latif. Ini Ghurabiyah ni. Tapi tak ada lah. Indatharat, intahat. Kalau tuan-tuan yang belajar Al-Dihwa Al-Firaq, dia akan belajar ni. As-Sabaiyah, Al-Ghurabiyah. Kemudian timbul Az-Zaidiyah. Di zaman Zaid Ibn Ali Ibn Al-Husayn. Ini Zaidiyah. Kemudian timbul macam-macam Isna Ashriyah. Kemudian timbul banyak tuan-tuan pecahan. Al-Bahaiyah, Al-Ismailiyah, Al-Batiniyah, Al-Hashashin, Al-Nusairiyah. Di Syria, Nusairiyah. Macam-macam kumpulan. Ni Syiah saja. Kita tak kerja orang lain. Subhanallah. Sebab apa tuan-tuan? Rasulullah kata, kulluha finnar illa ma'alayhi ana wa ashabi. Kumpulan yang berjaya adalah kumpulan yang pegang ikut sunnah Rasulullah SAW dan para sahabat. Sebab tu Al-Quran tuan-tuan sebut dan memuji para sahabat Rasulullah SAW. Kembali pada ayat 29 tadi, surah Al-Hujurat. Naam. Ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada. Ya salam, tarahum ruk'an sujada. Kalau melihat para sahabat Rasulullah SAW semayang siang dan malam. Yani tuan-tuan kita kena jaga salat. Saya nak tekih hari ni, semayang tu penting sangat. Betapa ramai di kalangan kita umat Islam yang masih tak semayang lagi. Ramai je tuan. Sungguh ramai lagi. Alhamdulillah, walaupun kita tengok Masya Allah orang kita lah ni di Masjid Umar Ibn Khattab. Minta maaf, surau. Ni masjid ke surau? Surau. Masya Allah, bagi saya masjid dah ni. Masya Allah, jemaah dah ada dah. Cukup 40 orang lebih ni. Boleh tak nak ambil gambar? Lepas tu kita nak berhenti ke? Nak dengar azan ke mana? Pengurusan macam mana tuan? Teruskan insyaAllah. Jazakallah khair. Ambil gambar tak apa. Ya? Bagai. Bagai apa?
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi bila azan kita tak boleh nak cakap. Kita dengar insyaAllah, boleh? Dengar azan dulu. Bateri habis. لا حول ولا قوة إلا بالله. حيا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي سيدنا ونبينا محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد إن شاء الله. Jadi tuan-tuan terahmati Allah, perpecahan tu kita tak boleh nak mengelak. Sebab benda tu berlaku, okay? Dah berlaku dah. Bukan zaman kita, zaman dulu lagi. Fitnah berlaku setelah kewafatan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Bahkan berlaku perpecahan di selepas Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu. Sayyidina Uthman pun dibunuh khalifah yang ketiga, sahabat Rasulullah yang digelar Dhun-Nurain, yang banyak berjasa terhadap Islam. Sayyidina Uthman untuk peperangan Tabuk pernah memberikan sumbangan sebanyak 900 ekor unta, tuan-tuan, untuk Jaisul Usrah. Rasulullah pegang lepas 900 unta yang penuh dengan bekalan dia, dengan lengkapan, senjata, makanan semua. Tak maaf tuan-tuan, kerja kelatih terus, tak apa. Orang besok nak buat mana? Dia tak lari. Orang besok kelatih ni, dia tak boleh lari. Dia asabiah ke, kuat . Dia Pak Arab pun ikut juga, tak lagi. Jadi tuan-tuan, Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, Rasulullah bila pegang sumbangan Sayyidina Uthman, Rasulullah kata, ya Allah, Rasulullah, fakan Rasulullah yuqallibu bil amwal lati a'taha Uthman. Rasulullah duk pegang duit yang disumbang oleh Sayyidina Uthman. Rasulullah kata, ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm, ma darra Uthman, tak kisah Uthman apa dia buat lepas tu, tak ada masalah bagi dia. Dibunuh tuan-tuan, dibunuh, disalahkan oleh Al-Khawarij. Tumbuh kumpulan yang pelik keluar pada Islam, Al-Khawarij, yang gulungan ganah, bengih, jahat. Baca Quran, Rasulullah kata, yaqra'un al-Quran la yatajawazu taraqihim. Baca Quran, sedap baca. Yaqra'un al-Quran ratban, baca Quran sedap molek, mu dengar. Oh, kemah dia IS tuan-tuan, antara mereka IS yang kita tengok sebelih orang bunuh orang, baca Quran pandai, hudud dia buat. Tapi tengok bagaimana Rasulullah kata, yaqra'un al-Quran ratban la yatajawazu taraqihim, setakat baca sini. Jadi Islam ni banyak perpecahan berlaku, kita tak nafikan. Bagaimana kita nak jaga persaudaraan kita? Sekarang ni kita nak tumpu pada kita umat Islam, nak jaga. Antara ini tuan-tuan rahmati Allah, kita ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
ikut Rasulullah, baca Al-Quran. Kita kena rujuk pada Al-Quran, banyak kena baca, amalkan Al-Quran supaya kita tidak menjadi umat yang Allah, yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata dalam surah, tengok surah Al-Furqan ayat 30. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an. Ya Allah, ya Allah, kaum aku ni ambil Quran ni mahjur, meninggalkan dia, tak peduli, tak cara, tak cakna. Ya Allah, itu keadaan kita sekali. Ada di kalangan kita tuan-tuan, kadang-kadang baca Quran ni setahun sekali. Bila bulan puasa? Awal bulan puasa, hari 3-4 hari pertama, oh ngaji, tengok, uish, hebat ni. Lepas tu tinggal setahun, memang hijrah. Hijrah bukan ke arah kebaikan, ke arah meninggalkan Quran. Pegang Quran tuan-tuan, hakikatnya. Sebab dia Rasulullah SAW kata, man tamassaka bil Quran usim, insyaAllah. Man tamassaka bil Quran, dalam surah Al-Imran pun sebut. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. Kita tak akan sesak kita bila baca Al-Quran, pegang betul-betul dengan fahaman yang sebenar. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله. Kemudian kita pegang dengan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita pegang amalan sahabat. Saya ada satu kisah. Masya Allah, dah habis setengah dah. Ada lagi 2 jam lagi, insya Allah. Jangan pusing, jangan bimbang. Allah lama ni, jangan bimbang. Hak kita, hak duduk atas kursi bimbang. Bimbang habis kering gitu. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, tengok sahabat bagaimana merasai Al-Quran dan memahami erti dia. Kita nak sebenarnya, kita nak sesuatu iaitu hati yang lembut, hati yang bila dengar ayat Al-Quran, dengar maksud dia, faham, dia terus mengamal dan ada sesuatu masuk dalam hati dia. Hal itu kita tak ada. Bila Rasulullah SAW dapat surah Al-Hujurat, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat kedua, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Bila ayat ni turun, faham tak maksud ayat ni? Faham tak? tak faham ke tak sebenarnya? Tak faham? Itulah cepat-cepat bini Arab. Betul, bukan nasi Arab, bini Arab. Kena cari, bukan suruh saya, saya tak cari, minta maaf. Saya tak pandai nak cari bini. Bini saya sore pun cukup muju ada bini, alhamdulillah. Nak tambah tak berani. Nak cari kena cari sendiri. Sebab dulu saya pernah sebut dalam satu kuliah ni, saya nak pergi cari bini Arab. Bukan, minta maaf. Saya kata kepada orang, sebab orang tidur dalam kuliah, saya tak tahu nak bagi dia segar lagu mana. Allah, umat Islam kita ni mudah nak tidur tuan. Dalam kuliah pun tidur juga. Tidur lena pula. Lena terus. Kita ni, ya Allah, pantang dengar ustaz cerita ceramah. Oh, sedap ni. Tak ada pantang, tak ada apa. Kipah je, tak ada ekor. Ada keo, ada ekor lagi berat. Tidur lalu. Saya cerita-cerita ni, tengok orang mengantuk, jadi saya terpaksa nak buat sesuatu. Kena buat lawak sikit dalam kuliah. Nak bagi orang segar. Tak tahu nak buat ke mana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bunyi. Sebab masjid besar, orang tak ramai, maghrib pun sedap. Pak Cik Haji. Ha? Tak bangun juga. Minta maaf, ni sini ya. Bahaya ni. Tak apa. Ada orang ramai orang tengok. Bukan sini, di Syria tu. Di Syria kecil kelate tu. Di Syria. Jadi saya tengok orang ni dah tidur semacam tak tahu nak bagi dia bangun semula lagu mana. Jadi saya kata, sebenarnya baca surah ayat, tahu tak lagu mana nak faham? Ada 2-3 orang tu segar. Kena bini Arab. Bini Arab, bini isteri, kena isteri Arab. Berkahwin dengan Arab. Jadi, begini. Hak tu sebelah dia, okay? Dia pergi siku, begini. Bangun, bini, nak bini. Isteri. Yo, gabar dia.
bangun belakang. Jadi kita kata, ya, sebenarnya kalau nak faham bahasa Al-Quran, kenalah cari bini Arab. Mudah, insyaAllah mudah belajar Arab. 3 bulan saya boleh janji. Oh ya ustaz, oh semangat belakang, oh suka. Senyum habis, senyum belakang tu tuan. Gini, oh. Jadi, lepas habis kuliah tu, tubik tu, keluar. Mari 2 orang jalan. Assalamualaikum ustaz. Saya pun terkejut, biasa lepas kuliah orang tak cara. Masing-masing balik, eh. Ni mari sungguh-sungguh ni. Ingat nak tanya soal pasal agama ni berat ni. Kata ustaz, sebenarnya kuliah ustaz kemah tadi. Oh, iyalah. Apa yang mudah pak tahu. Tapi ustaz, bini ambo lama dah meninggal ni sebenarnya. Dan saya duduk seorang ni, tak ada rumah, ada rumah, ada belakang, ada kereta, tapi tak ada teman. Anak pun belajar sekali, semua belajar belakang kat luar. Ustaz boleh tak ejah bini orang Syria tu saya? Kata Allah SWT. Dia nak bini Syria lalu tu. Tak apa. Kita saya kata insyaAllah saya jumpa. Siapa lah ni tak jumpa-jumpa. Mesej dah. Tak berhenti dia mesej. Lala kata, Ustaz Arab ni tak lagi juga. Nah, nak cari mana kena cari sendiri. Eh? Ha. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, ayat tadi Allah SWT sebut. Bila turun ayat ni tengok bagaimana sahabat tangkap. Tak payah sebut pasal bini-bini tak payah. Sahabat ni bila dengar ayat ni, Allah kata, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Tengok adab sahabat. Tengok bagaimana mereka belajar Al-Quran, memahami erti dia. Wahai orang beriman, janganlah, ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Janganlah tinggikan suara kamu atas suara Rasulullah. Wala tajharu lahu bilqawl. Jangan nak panggil Rasulullah macam kajahri ba'dikum liba'd. Seperti kamu manggil saing hak lain. Eh, Pak Mak gimana tu? Oh, Pak Mak, Pak Mek. Pak Mek ada? Tak ada. Maksudnya lah, panggil macam kita panggil sain. Rasulullah subhanahu wa ta'ala beri adapan kepada sahabat supaya hormat Rasulullah. Kalau nak panggil, kena halus. Kajahri ba'dikum liba'd, antah bata a'malakum. Takut-takut amalan kamu jatuh, hancur, dibatalkan. Al-habat. Wa antum la tash'urun, dalam sedangkan kamu tak merasai bahawasanya amalan kamu telah hilang semua. Ada seorang sahabat, mungkin kita jarang dengar, nama dia Thabit bin Qais. Masya-Allah. Pernah dengar tak nama sahabat ni? Thabit bin Qais bin Asy-Syammas. Pernah dengar tak? Tak pernah. Kita pun jarang sebab kita yalah, kita tak baca tafsir. Dalam Bukhari sebut, Muslim, dalam Tirmizi, Musnad Ahmad bin Hanbal. Thabit bin Qais ni bila dengar ayat ni, tuan, ya Allah, kata Allah Rabbi, akulah tu. Tengok, dengar ayat ni, dia kata, oh akulah tu, tak ada orang lain. Hak tu yang kita nak. Hati yang bila dengar tu, eh akulah tu. Eh aku yang kena, eh atas kepala dipanggil eh. Atas batang hidung. Betul tak? Batang hidung. Apa dia panggil batang hidung? Atas kepala kita panggil. Jatuh atas kepala ni panggil atas batang hidung. Yelah ada lah tu eh. Mesti ada eh? Dalam bahasa Melayu mesti ada sesuatu. Dulu orang kata, oh tinggal selai semangkuk eh. Eh tak, selai pinggan. Selai pinggan. Jadi masa tu tahu tak, saya ingat pinggan tu apa? Saya ingat pinggan hok makan tu letak nasi tu. Saya tanya orang, apa tak sebut selai semangkuk. Tak, saya sebut dalam kuliah, oh kesian sahabat dulu berhijrah, tinggal tak bawa, tinggal selas pinggir, selas semangkuk, saya kata. Orang kata, eh, kenapa dia semangkuk ustaz ni? Nak duk, dia kata selas pinggir, apa tak boleh semangkuk, mangkuk ke, kalau tak suk ke apa? Ustaz, bukan pinggir tu, pinggir-pinggir ni. Oh, selas pinggir, maksudnya bakal selak, satu helak hop dekat pinggir dia, betul tak? Bawa satu helah kain blackout je lah. Maksudnya ni. Ha, baru kita faham. Wallahualam, ada maksud yang tersirat. Di sahabat ni bila dengar, ya Allah, dia kata, Thabit bin Qais bila dengar, dia tahu dia sedih. Tak boleh nak tidur. Tak boleh nak tidur. Balik rumah, sedih, menangis. Tak boleh. Tak lalu nak makan nasi. Ada sahabat tak makan nasi. Minta maaf, saya tambah ni. Tak lalu nak makan lah. Minta maaf. Bukan nasi, Wallahualam, apa dia makan. Tapi tak lalu nak makan lah. Eh? Orang kata, oh, Ustaz Arab kata, di kalangan sahabat ada nasi. Tak ada. Orang Arab tak makan nasi itu, tuan. Eh? Di zaman sahabat Sayyidina Umar yang kita bangga dengan dia. Masa Abul Maja'ah. Bila umat Islam semua susah, lapar, kebuluh. Tahu dia makan apa? Ada dia khalifah boleh makan. Tapi dia makan, tuan. Kana yakul kusuratin minal khubz yalukuha bizait. Makan hak roti, hak kerah tu. Dia cicah dengan minyak. Ya Allah. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tapi tak ada.
Sebab tu ramai ulama kata at'abta man ba'daka ya Umar. Eh? At'abta man ba'dak. Wahai Umar, engkau telah meletihkan, memenakkan orang datang lepasmu. Tak boleh nak ikut. Ini tak boleh. Semua. Bahkan di zaman Sayyidina Uthman, mewah tak tuan? Di zaman Sayyidina Uthman, sahabat hidup dalam keadaan mewah. Walaupun begitu, orang tak bersyukur. Subhanallah, tak bersyukur. Subhanallah. Gitu umat Islam tak bersyukur sama. Baik. Jadi, apa nama sahabat tadi? Thabit bin Qais. Nah. Dia wafat di zaman Sayyidina Abu Bakar. Dalam peperangan Yamamah. Sedih. Sehingga Rasulullah tengok akhlak Rasulullah. Rasulullah tanya. Hak tu yang penting. Ruhamau bainahum. Yani rahmat di kalangan mereka. Rasulullah tanya, aina Thabit ibn Qais? Aina Thabit? Rasulullah, kalau seorang tinggal, Rasulullah tanya. Ya salam, ya salam. Saya nak tanya tuan. Tanya, suka tengok. Oh ni saya kenal. Masya Allah ni hebat juga. Cuma nak tanya saya soalan. Bapa kurus sangat? Contohlah saya tanya tuan. Dulu macam yang berisi sikit. Tak macam gitu semua. Tapi tak nak, kalau maksudnya kalau nak cepat insya Allah sihat, nikah orang Arab juga. Kena bini Arab juga ni. Nanti insya Allah cepat, insya Allah. Bini Arab dia tak bagi keluar rumah, masak rumah semua. Oh, masak kes tak apa. Baik. Ni macam promo bini Arab. Padahal tak kenal. Baik, jadi Rasulullah SAW tanya, aina Thabit ibn Qais? Rasulullah tanya, aina Thabit? Mana Thabit? Sehingga tanya Malik, Anas ibn Malik, tanya Anas radhiyallahu anhu. Kemudian, man ya'tina bi khabari Thabit? Rasulullah tanya, siapa boleh bawa khabar, berita dia? Apa, bapa tak mari masjid ni? Lama tak mari. Lepas tu, tanya Anas, tanya Sa'ad ibn Mu'ad, ya Sa'ad, aina Thabit? Sebab dia orang Ansar. Kata Rasulullah, huwa fi baitih, hazinun, sedih. Meratapi. Kenapa? Rasulullah suruh pergi tengok dia. Jadi sahabat pergi rumah Thabit. Tanya dia. Dia kata, laqad sami'tu hadhihi al-ayah. Aku dengar ayat ni. Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum. Wahai orang beriman, janganlah meninggikan suara kamu atas Rasulullah. Aku dengar ayat ni. Fakuntu fasha'artu annaha nazalat fi. Aku rasa ayat ni turun pasal aku. Sebab aku ni antara orang yang selalu meninggikan suara depan Rasulullah. Ya Allah. Sahabat balik, Rasulullah, Rasulullah, inna Thabit yakhjalu mink li'annahu kana yarfa'u sawtahu amamak. Dia rasa malu sebab dia rasa dialah orang yang selalu meninggikan suara dia depanmu ya Rasulullah. Rasulullah SAW senyum, kata la akhbiruhu annahu min ahli al-jannah. Akhbiruhu annahu min ahli al-jannah. Ya Allah, Rasulullah kata dak, pergi kat dia, kata jangan risau, di bagi tahu dia, royak dia bahawasanya dia ni adalah orang syurga. Lalu dia suka bila tahu berita ni sampai kat dia dengan Anas dan Mu'adh, dia suka sangat, menitis air mata, datang kat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu masya-Allah sedap ni selawat. Lalu Anas dan Mu'adh kata, "Fakunna fakana an bani Thabit yasiru ma'na wa kunna na'lamu anna rajulan min ahli al-jannati yasiru ma'na." Kami berjalan dan kami sedar bahawasanya ada seorang ahli syurga sedang berjalan dengan kami, iaitu Thabit bin Qais, dan dia antara sahabat yang kuat berjuang dan berjihad di peperangan Al-Yamamah, peperangan Al-Murtaddin di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang melawan Al-Murtaddin. Al-Murtaddin yang diketuai oleh Musailamah Al-Kadzab yang mendakwa diri dia sebagai Nabi. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, tengok bagaimana sahabat merasai, memahami ayat Al-Quran dan merasai atas diri dia sebelum ambil ayat ini pergi campak ke orang lain. Kita sekarang ni kalau perasan, kita ambil ayat Al-Quran buat apa? Kita tak puas hati dengan sahabat, kita ambil ayat Al-Quran ni kupah serang dia. Ya Allah, macam kita ni lengkap molek. Itu masalah kita tuan-tuan. Naam, wallahi masalah besar. Kita ambil satu ayat, kita tak buah hati, mana kecil. Tak buah hati, mungkin tak dapat kepentingan macam dia. Kita ambil ayat ni, pergi hentam dia. Ya Allah, Al-Quran tuan-tuan, turun bukan untuk hentam orang lain. Untuk menyedarkan diri kita. Al-Quran ayat dia bila turun, nak suruh kita ni sedar. Bila Allah kata, ya ayyuhallazina amanu jtanibu kathiran minadh-dhann inna ba'dadh-dhanni ithm. Kita sebenarnya, kita yang sepatutnya merasai ayat ni. Wahai orang beriman, berhati-hati, jauhkan banyak buruk sangka. Inna ba'dadh-dhanni ithm.
Banyak sebahagian besar daripada Adhan, tahu tak Adhan tu gapa dia? Ke saya tak terjemah ke tak ni? Eh? Tak terjemah lah. Sebut Arab bulat-bulat gitu. Gapa dia Adhan? Ha? Tak tahu. Saya ingat, tuan, tahu tak? Eh, biar betul. Adhan bukan orang Melayu kata Adhan. Jangan buruk Adhan. Ke dibesuk saja sebut ni? Oh, kalah orang KL dengan besuk ni. Adhan yang ni buruk sangka. Ya Allah, maksudnya saya ni berat juga saya ni. Terlalu laju berdoa dah. Kena terangkan betul-betul eh ayat ke macam mana tuan? Acuh sebut. Kita gear berapa ni? Gear 4 kot. Gear 9. Kalau fast and furious. Oh laju saya ni, minta maaf. Inna ba'dadh-dhann ya ayyuhallazina amanu ijtanibu, yani mengelak. Ijtanibu kathiran min adh-dhann. Illa kebanyakan dhann. Inna ba'dadh-dhann ithm. Kebanyakan dhann yani buruk sangka. Adh-dhann ni buruk sangka. Jelas insya-Allah. Jelas insya-Allah. Oh ya lalu tak apa, tegur saya tak apa. Pak Arab ni tok syekh biasa. Tak ada apa, jangan risau. Kalau rasa saya ni laju, oh ya ustaz, mu ni laju dah. Oh, slow sikit. Tekan break sikit. Sebab kita ada sejil lagi ni. Eh, boleh insya-Allah. Baru tak dah. Sikit lagi. Jadi bila kita baca ayat Quran, dengar ayat tersebut tuan, kita kena rasa dulu sebelum kita nak campak kat orang lain. Naam. Sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala kata, ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Sesungguhnya sebahagian besar daripada buruk sangka itu adalah satu dosa yang besar. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da. Jangan mencari keaiban, tajassus. Jangan cari keaiban sahabat lain, saudara kita lain. Oh. Saya insya-Allah nak tengok satu hadis. Hadis yang sahih yang sebut dalam Bukhari dan Muslim, an Abi Barzah al-Aslami. Ambil hadis ni adik, tuan-tuan dan adik-adik semua, supaya insya-Allah kita amalkan, eh. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ma'syara man amana bi lisanihi ولم يدخل الإيمان في قلبه. يا معشر من آمن بلسانه. Wahai orang yang beriman dengan lidah saja. Eh, yani iman dia ni sebut dalam lidah. Aku beriman. Macam Al-A'rab dulu. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. Kamu tak beriman. Orang Arab dulu kata, kami beriman. Surah Al-Hujurat ayat 15. Ayat ni 16. Kami beriman. Allah kata, kamu tak beriman. Qulu aslamna. Beza tu tuan. Sebab tu Rasulullah kata, ya ma'asyara man amana bilisani. Wahai orang yang beriman dengan lidah saja. Cakap kecil, sembang lebih. Betul tak? Walam yadkhulil imanu qalbah. Dan hakikatnya, iman tidak masuk dalam hati. Oh, nampak tu? لا تغتاب المسلمين. Jangan mengumpat orang Islam. لا تغتاب المسلمين ولا تتتبع عوراتهم. Jangan nak cari aurat. Sahih ya Sheikh? Anta ain ya Sheikh? Huna? Jazakallah. Ya salam alaik. Ya salam. Ni ustaz ni sebenarnya kena mengajar dia ni. Betul. Arak dia kemah macam arak Syria. Sebab tu saya keliru ingat orang Syria tu. Ingat bini Syria. Rupanya bukan. Rasanya mungkin bini kedua kot. Eh? Bini bagi nak masuk kami... بس واحدة زوجتك تسمح لك بزواج من أخرى؟ نعم غضبانة أو هي موجودة هنا في البيت؟ لا مشكلة أوكي شيء عرق دي تأسي ويا يعني اللي قاعد تبيني دي مغه نتيك لو نو بيني عرق سيدي نحن نفس الشيء سامو سمو هذا بيني تباقي سبادي سايا يعني. طيب jadi Rasulullah kata ولا تتتبع عوراتهم. Jangan nak cari keaiban. Al-aurah. Apa makna al-aurah? Bukan aurah hak ni muka dah. Al-aurah al-shay' alladhi ya'ibu akhak. Yani jangan cari kesalahan dia. Jangan cari kelemahan dia. Kita tahu dia ni kelemahan. Jangan kita cari. Kita tahu masing-masing ada kelemahan tuan. Ustaz pun ada kelemahan. Ustaz kelemahan. Kadang-kadang tengok, "Ih, mana Pak Arab ni janggut kecil, kadang-kadang besar." Ada banyak. Oh. Silap sebenarnya saya ni silap cukup habis ni sebelah ni. Jadi terpaksa minta maaf. Tak pandai nak jaga. Kita tuan-tuan banyak kelemahan. Jangan kita nak cari kelemahan sahabat kita dan saudara kita. Kita tahu setiap seorang tidak, setiap insan tidak lari daripada buat salah. Kita bukan Nabi. Kita bukan malaikat. Kita bukan wali. Kita orang biasa. Orang biasa. Ustaz pun Allah. Tengok ustaz Arab ni makan nasi pun.
Mana ni kuat makan nasi tu? Ha. Contoh. Kalau kita nak cari kelemahan, kita boleh je tuan. Mudah. Mudah. Sebab tu Rasulullah kata, "Wala tatatabba'u 'awratahum." Apa? Dengar ni tuan ni paling sedap hadis ni. Fa innahu man ittaba'a 'awratahum. Barang siapa yang mencari kelemahan, keaiban orang Islam yang lain, saudara yang lain, yatatabba'u Allahu 'awratahu. Siapa yang mencari kelemahan orang Islam yang lain, Allah Subhanahu wa taala akan cari kelemahan dia. Allah Subhanahu wa taala akan cari setiap kelemahan kita yang kita buat. Wa man yatatabba'u Allahu 'awratahu yafdahuhu fi baitihi. Siapa yang Allah Subhanahu wa taala cari kelemahan dia, Allah Subhanahu wa taala akan mendedahkan keaiban dia walaupun dalam rumah. Ya Latif. Jadi kita jangan jadi hebat pandai sangat cari keaiban orang lain. Sungguh. Sebab kalau kita rasa kita sempurna, kita ni akan cari keaiban orang lain. Suatu hari Allah Subhanahu wa taala akan mencari keaiban kita yang sama. Bahkan ada dalam satu hadis, wallahu alam. Ya Syekh, mana dia cabut lagi tu? Oh, cik, telefon. Bini telefon lalu. Oh. Kena cik ni, kalau boleh, satu tugas, homework, cik hadis ni. Adakah hadis ataupun pendapat sahabat, saya pun tak pasti. Tapi disebut, walau rada'a min thadi kalbatin la rada'at. Kalau kita tengok saudara kita, contoh ni, contoh Rasulullah bagi. Wallahu'alam hadis, insyaAllah nanti saya cari. Kalau kita tengok saudara kita terlalu miskin, susah, terpaksa sehingga minum susu daripada, minta maaf, saya tak tahu dalam bahasa, jangan marah ni, dia panggil kopek anjing, minta maaf, tak ingat dalam bahasa baku ke apa panggil, kalau besok panggil kopek, minta maaf. Payudara, hok anjing tu, minta maaf, hok anjing tu, kucing ke ada juga. Oh. Alhamdulillah. Orang selamat kita. Dia panggil tetek. Tetek anjing boleh? Boleh ha. Kalau dia menyusu daripada tetek anjing tu tuan, kita, oh tengok menyusu tetek anjing. Suatu hari Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan kita dalam suasana yang sama. Allah Subhanahu wa taala akan Allah Subhanahu akan sediakan keadaan sehingga kita akan minum daripada tetek yang sama. Tetek anjing juga. Cuba cek, wallahu alam, ilmu saya cetek juga. Cuba cek, adakah hadis ataupun pendapat sahabat? Cuba cek, masing-masing cari insyaAllah. Kita tak salah, kita ilmu kita cetek. Tapi maksudnya, bahayanya kita mencari kesalahan orang lain. Mudah-mudahan insyaAllah tuan-tuan akan menjadi pedoman. Tak jadi sokmo ni perkataan ni. Jadi tauladan. Bukan, menjadi insyaAllah pengajaran untuk kita. Mudah-mudahan insyaAllah semua yang kita belajar hari ini, bagaimana kita nak menjaga kesaudaraan di kalangan kita. Jauhkan ghibah. Sekali lagi saya sebut, rujuk pada agama Allah. Jangan tinggal sembahyang. Al-Quran baca selalu. Al-Quran jadikan dia tauladan, pengajaran untuk kita, bukan untuk kita hentam orang lain. Kemudian pegang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rahmat di antara kita jaga molek kerahmatan, insyaAllah. Kemudian jauhkan mengupas dan mencari kesalahan, keaiban, kelemahan saudara kita lain, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjaga persaudaraan kita semua, jaga nama ulama kita, jangan mencerca, jangan mencela. Kita ni tak ada gapo sebab sungguh musta'arab ni pun Allahu Akbar, tak ada beza, samalah. Kita cuba boleh kecik Arab, boleh kecik Arab tu je Allah bagi kelebihan. Orang lain nyanyi juga Pak Arab ni. Mudah-mudahan nak bini lain pun tak boleh. Tak berani. Tak rup langsung. Tak rup cetong kata. Orang Terengganu kata. Jadi insyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita memberikan kita Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita daripada golongan yang dengar mau'izah dan tazkirah dan pesanan dan kita ikut insyaAllah betul-betul. Allahumma ja'alna min atba'i nabiyyina Muhammad. Ya Allah, jadikan kami pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebenar, bukan kata mulut saja,
يا اللهم اجعلنا من الذين يقولون إنا آمنا، اللهم أدخل الإيمان في قلوبنا واجعلنا من المؤمنين وممن يطيعونك يا الله ويطيعون نبيك محمد ويقتدون بسنة الخلفاء الراشدين. سبح رسول الله صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Kita pegang juga sunnah para sahabat, uddu alaiha bin nawajid, pegang macam kekoh dalam mulut dengan betul-betul. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga persaudaraan kita dan tidak menjadi berpecah belah di kalangan umat Islam di Malaysia, sebab kita hidup di negara yang aman, yang hebat, yang bertuah sebenarnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kurniakan kita segala kerahmatan insya-Allah taala, jauhkan segala azab dan malapetaka ya rabbal alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. Sebelum saya lupa, jangan lupa insyaAllah beri derma sumbangan kepada ke tak ada nak kutip derma ini untuk surah tak sih biasa orang minta ada tabung tabung ada dah okay. Masing-masing insyaAllah kita boleh beri sadaqah kepada tabung surau Umar Ibn Khattab. Tahniah pada pengurusan yang begitu berjaya alhamdulillah. Jazakallahu khair wa barakallahu fikum. Maaf banyak ada silap kata, kencik pun tak betul. Jazakallahu khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.